Okay, kami ni tamai selain cerita dia simple. Selainnya macam kita terlalu macam tengok art scene kan, dalam my circle art scene kan. Kalau kita tengok semua orang tengok ke China sekarang kan, China India. So, kenapa saya harus jadi macam dia orang? Challenge untuk audiens. Kadang-kadang ada audiens yang boleh baca painting, ada boleh baca karya, dan ada audiens yang tak boleh baca karya. So macam saya berfikiran dua. Saya orang kampung, saya tahu orang kampung takkan faham painting saya. So that's why macam yang tak faham, yang tak boleh baca lukisan dia cuma boleh menikmati je lah kan. Benda tu cantik tapi dia tak nampak apa-apa. So kalau orang yang boleh baca dia akan nampak something there. So cuba bayangkan orang biasa yang datang kan. So apa yang dia nak enjoy? So apa yang kita nak hidangkan kat dia? Adakah kita buat yang macam tu kita akan jadi shock sendiri nanti? So maksudnya kita tidak mempedulikan audiens kita. So as an artist kita harusnya sensitif kat benda tu.